بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Pelajaran kita dalam kitab Mukhtasar Sahih Imam Al-Bukhari yang diberi nama At-Tajrid As-Sharih li Hadis Al-Jami' As-Sahih di Imam Az-Zubaydi, kitab yang ke-48 Kitabun Fil Itqi wa Fadlihi, kitab yang membincangkan tentang memerdekakan hamba dan kelebihannya. Kita telah baca di sebahagian yang pertama sambungan kitab ini hadis yang ke-1145. 1145, babu man malaka minal arabi raqiqan. Ini bab mereka yang memiliki hamba dari kalangan orang Arab. Jadi Arab yang dia jadi hamba. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu taala anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aghara ala Bani Mustaliq. Nabi kita mengepung Bani Al-Mustaliq. Wahum gharun, ay wahum ghafilun. Dalam keadaan mereka lalai, Nabi kita kepung sebab dia tak mau masuk Islam, dia lawan. Wa an'amuhum tusqa 'alal ma'. Binatang-binatang mereka, kambing, unta, lembu, unta dia, tusqa 'alal ma', sedang duduk di tepi air telah ditawan. Faqatala muqatilatahum, maka dibunuh tentera-tentera yang melawan, kita bunuh. Wasaba zarariyahum, dan menawan anak-anak, gadis-gadis, perempuan-perempuan dia, budak-budak dia ambil. Wa asaba yauma idzin Juwairiyah. Jadi pada hari itu salah seorang daripada tawanan itu Juwairiyah. Juwairiyah inilah yang kita cerita, Nabi kita tanya dia memzikir apa tadi. Jadi Nabi kata, aku baca 4 kalimah lepas hadamu tadi, subhanallah bihamdi adad khalqi waridha nafsi wa zinata arsyi midad kalimat ini, 3 kali lebih baik daripada apa yang kamu baca sepagi ini. Ini Juwairiyah. Jadi Juwairiyah ni daripada Bani Al-Mustaliq. Jadi Juwairiyah ni, Bani Mustaliq ni daripada kabilah Arab, daripada Khuza'ah, orang Arab. Tapi oleh kerana mereka enggan lawan Nabi, maka dia tetap kena tawan. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, ma ziltu uhibbu Bani Tamim. Aku berterusan sayang kepada Bani Tamim. Munzu salasin sami'tu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Semenjak 3 perkara aku dengar Nabi puji Bani Tamim. Yaqulu fihim, Nabi kata tentang Bani Tamim ni, kata apa? Hum ashaddu ummati 'ala ad-dajjal. Bani Tamim di akhir zaman nanti, orang ni orang yang paling keras menentang Dajjal. Qala wa ja'at sadaqatuhum. Apabila mari sedekah zakat yang diambil daripada Bani Tamim, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadhihi sadaqatu qaumina. Nabi kata, ini sedekah kaum kami. Sebab apa? Bani Tamim ini berkumpul bertemu dengan nasab Nabi sallallahu alaihi wasallam di Ilyas bin Mudar, Mudrikati bin Ilyas. Ilyas ni, Bani Tamim ini bersambung dengan Nabi di sana. Jauh dah tu jarak tu. Jadi maka Nabi kata, qaumina, anak-anak kami ni, sebab ada keturunan dia sambung situ. Wa kana sabiyatun minhum inda Aisyah. Ada tawanan wanita dapat kepada Aisyah. Faqala, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kepada Aisyah, i'tiqiha. Ya Aisyah, merdekakan hamba ni. Fa innaha min waladi Ismail. Dia ini anak cucu Nabi Ismail. Keturunan kita, lepahlah. Tak usah duduk jadi hamba kan dia. Jadi Abu Hurairah kata, aku pun sayang kepada Bani Tamim sebab 3 kategori ini. Hebat. Babu karahiyati tatawuli ala raqiq. Ini bab karahiyah, larangan daripada kita menghina hamba-hamba. Tatawul maknanya kita meninggikan diri ke atas hamba. Dari Abi Hurairah lagi radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala,
La yaqul ahadukum, jangan seorang dari kalangan kamu kata, at'im rabbaka, hey, bagi makan kepada rabbaka, rabbaka itu tuanmu, wadhi rabbaka, bagi wuduk, buat ambil wuduk pada tuan kamu, isqi rabbaka, tuan minuman kepada tuan kamu. Sebab rabba, rabba ni tukar dengan Allah, rabbul alamin. Jadi kita duduk main rabbu juga. Ha, lepas itulah kadang-kadang lafak-lafak kalimah ni ada kalanya tinggi sangat, yang maha ni tinggi sangat tu, yang maha agung. Maha agung ni Allah Ta'ala ya. Jadi kalau kita ni yang agung, yang besar, bolehlah tahan. Tapi kalau maha tu bahasa Melayu kata tinggi sangat. Jadi Nabi larang, wal yaqul sayyidi wa maulaya. Ha, kalau kita nak panggil juga sayyidi, tuan saya, maulaya, ya, ya, orang yang jak merdeka ke saya, jadi tuan dia kita juga, maulaya. Ya maulaya. Wala yaqul ahadukum abdi amati. Ha. Jangan pula tuan kamu tu panggil pula kepada hamba dia, abdi, hei hamba aku. Jadi tukang Tuhan, abdi ni. Amati, hamba perempuan aku. Walakin qul fataya wa fatati wa gulami. Ha, jadi fataya, mana budak saya. Anda jangan kata hamba saya, budak saya. Ulam. Ha, itu dia adabnya supaya tidak tukar dengan bahasa. Sebuah kitab yang ditulis oleh Syekh Bakar Abu Zaid rahimahullahu taala, nama kitab dia Al-Ma'ajim Al-Ma'ajim Al-Manahi Al-Lafziyah. Cantik kitab ni. Ma'ajimul Manahi Al-Lafziyah ni mu'jam lafaz-lafaz yang dilarang dalam syarak. Ada kadang-kadang kita duk kata benda salah dari sudut syarak. Ini bahaya juga. Banyak benda-benda yang bercanggah dengan syariat kita duk kata. Ha, tak boleh. Babu iza ata ahadukum khadimuhu bi ta'amihi. Ini bab apabila datang seorang kamu. Khadimuhu, maknanya hamba dia, khadam dia datang. Bi ta'amihi, bawa makanan. Jadi bila hamba buat mari makan ni, apa kita nak buat? Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal, iza ata ahadakum, iza ata ahadakum khadimuhu, jangan tukar baris tu, iza ata ahadakum khadimuhu, baulah dia jadi maf'ul dengan fa'il. Apabila datang akan kamu oleh khadam dia, bi ta'amihi, bawa makanan, fa'illam yujlishu ma'ahu, kalau kita tak pelawa dia duduk sama dengan kita makan sekali, fal yunawilhu luqmatan aw luqmataini, hendaklah kita holor kepada dia satu suap atau dua suap, bagilah semuluk dua muluk dia, aw uklatan aw uklataini, makna satu makananlah, satu wajibah, bagi dia sepinggan semakuk, fa innahu waliya ilajahu, kerana dia yang buat makanan tu, tiba-tiba kita makan ya tak ajak dia. Ini samalah kita hari ni, kalau kita duduk di rumah kita ni pembantu rumah, driver kita ke, orang gaji bibik kita, kita suruh dia buat makanan, lepas tu idek kita tak ajak makan, tak boleh, kita kena jemput dia makan sama, ataupun kalau tak suruh makan sama pun takut ganggu kita nak cakap dengan tetamu, suruh bagi dia biar dia makan dapur. Jadi ini adab, tak ada benda tak ada adab dah. Kita belajar tadi adab kanak-kanak. Babu iza darabal abda fal yajtani bil wajha. Ini bab, kalau lihat seorang tu pukul hamba dia, maka jauhkanlah pukul di muka. Jangan jangan tampar muka. Tak kira lah hamba kita ke anak kita ke, jangan tampar muka. Lebih-lebih lagi kalau anak. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal, "Idza qatala ahadukum fal yajtani bil wajha." Bila kamu nak bunuh orang, lawan orang, jangan jauhkan daripada muka. Jangan, muka ni tempat mulia. Kalau dia mati-mati dengan cara, muka dia cantik. Kalau kita nak tampar orang ke, nak buat tindakan kepada anak-anak ke, siapa dia khadam, jangan kita tampar muka. Salah. Kutil dia kat mana-mana. Lebih-lebih lah kalau anak kita, dia anak ni jangan guna nampar tangan, dia jadi kasar nanti budak. Nak marah setara mana anak pun ambil lah apa-apa. Kotak ke apa, bagi sikit main. Ataupun kita kutir dia aja, jangan bekah pusing. Kutir sikit, biar dia rasa sakit. Anak tu bukan musuh kita, anak kita.
yang kita sayangi siang dan malam saya ke dia. Tapi waktu nak marah tu macam syaitan jadi. Kat pukul anak tengok macam nak mati budak tu. Lepas tu saya pula, kalau sakit budak tu siapa pergi hospital? Pak dia juga. Masuk hospital siapa tunggu? Dia juga. Jadi tak betul lah kita. Kita menyakitkan dia, menyusah kita sendiri. Ha, jadi anak orang pun samalah, jangan buat. Anak murid pun sama. Babu ma yajuzu min syurutil mukatab. Ini bab perkara yang harus buat syarat untuk nak memerdekakan seorang hamba. Mukatab ni, hamba yang minta nak merdeka, kita buat syarat nak suruh bayar banyak mana. Ini syarat penting. Dia masih lagi dalam kitabul itqi ni. An Aisyah radhiyallahu taala anha anna Barirata ja'at tasta'inuha fi kitabatiha. Barirah seorang hamba datang jumpa Aisyah. Minta tolong dengan Aisyah supaya bayar kitab. Kitabah ni apa dia? Istilah dia. Seorang hamba minta dengan tuan dia nak merdeka. Maka tuan dia kata, boleh. Dia tulis satu perjanjian, itu mana kitabah. Perjanjian. Boleh. Dengan syarat kamu bayar kepada aku 10 ribu dalam masa 2 tahun. Maka hamba kena cari. Pergi kerja, minta derma, minta apa saja. Itu dia panggil kitab. Jadi dia minta Aisyah. Walam takun qadat min kitabatiha syai'a. Dia tak pernah bayar apa-apa lagi ke tuan dia. Tak ada duit nak suruh Aisyah tu bayar. Qalat laha Aisyah tu, Aisyah kata apa? Irji'i ila ahliki. Balik jumpa tuan. Fa in ahabbu an aqdi anki kitabataki. Kalau mereka nak, aku akan tunaikan. Bayar hakmu nak merdeka ni aku tunai. Wa yakunu wala'uki li fa'altu. Maka mu duduk di bawah jagaan aku. Walak tu maknanya di bawah jagaan kita. Fazakarat Bariratu zalika Bariratu li ahliha fa'abau. Barirah balik oyak ketua dia, Aisyah nak bayar aku. Tapi walaknya, penjagaannya di bawah dia. Waqalu in sya'at an tahtasiba 'alayki faltaftal. Kata dia tua dia, kalau Aisyah nak, dia boleh pergi awak duduk rumah dia. Faltaf'al, dia boleh buat. Wa yakunu wala ukilana. Tapi kuasa jaga kamu, wala duduk di tangan kami. Jadi dia jual tapi masih lagi di bawah kuasa dia. Qalat, kata Aisyah, fazakartu zalika li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku pun ceritalah syarat ni kepada Nabi. Faqala laha Rasulullah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ibta'i fa'atiqi. Mubli Aisyah, merdekakan Barirah. Fa innamal wala'u liman a'taqa. Wala ni kuasa jaga hamba ni duduk di tangan orang yang merdekakan dia. Tuan dia tak ada hak. Thumma qama Rasulullah. Rasulullah pun bangun. Berceramah, berkhutbah. Faqala, kata Nabi, ma balu unasun yashtarituna syurutan. Apalah ada manusia ni buat syarat. Laisat fi kitabillah, syarat yang tidak ada dalam kitab Allah. Man ishtarata syartan laisa fi kitabillah. Siapa dia buat syarat yang tidak ada dalam kitab Allah Azza wa Jalla, falaisa lahu, tidak, syarat dia tak betul, tak jadi apa. Wa in ishtarata mi'ata syartin, kalau dia buat 100 syarat pun tak sah mengikut Islam. Syartullahi ahaqqu an ahaqqu wa awsaqu, syarat yang Allah Taala letak dalam satu-satu hukum itu lebih berhak, lebih teguh. Jadi Nabi kita laranglah daripada duk reka-reka cerita sendiri. Jadi kalau kita nak buat syarak yang betul, yang bertepatan dengan syariat. Jadi kalau tidak, syarak kita tu jadi tapi terbatal. Tak jadi kerja. Jadi itulah di antara apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatamaklah hadis yang ke bab yang ke kitab 48, kita akan masuk kepada 49, kitabul hibati wa fadliha wa tahrid 'alaiha, kitab tentang hibah, beri benda kepada orang. Insya-Allah taala kita akan sambung di dalam perbincangan kita yang akan datang. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.